KMK. Orang yang pakai tayar truk selalu tanya, macam mana mereka nak tahu tayar saiz flat truck? Apa boleh buat? Ini senang saja. Korang kena faham. Nombor 1, tengok ni saiz 750 16. 750 ni dekat mana? 750 adalah kelebaran tayar dari sini ke sini. Okey, ini apa maksud 16? Adalah rim 16 dari sini sampai ke sini bawah 16 inch. Okey, apa maksud LT ini? Adalah light truck. Arigatou gozaimasu.